kawan-kawan. Tengok ni. Yang ni kari dal tomato. Lepas tu ada tahu sambal. Hari ni kan Friday, vegetarian kawan-kawan. Apron. Jumpa dengan terung goreng. Apron, nergal, nergal. Kawan-kawan, mix veggie. Bean sauce, carrot. Pan, vandu, saapadu poren. Sekarang saya nak makan. Konja beans, terung goreng sikit, tahu sambal sikit. Kawan, ipen nasa pada poren kawan-kawan. Sekarang saya nak makan. Nada sih kawan, cabati, cabati, cabati. Nada tu, sedap. Sedap. Vitu sapadu na ipdi da irukku kawan kawan. Rusiya irukku kawan kawan. Nalla samichirukken kawan kawan. Nalla irukku, nalla irukku. Inda. Terung goreng sedap kawan kawan. Terung goreng ni kan sedap. Na termasin jana ni. Tahu tak karang kawan kawan? Terung goreng ni saya letak tepung gandum sikit, tepung beras sikit, garam, kunyit. Lepas tu, saya dah goreng. Sedap kawan-kawan, sedap. Ini hati lah. Kawan-kawan dah makan dah? Makan ya kawan-kawan. Okey kawan-kawan. Hati. Ada ke kawan-kawan? Okay, kawan-kawan. Adutu video le, next video le, nama pakla. Tanya kunci ni apa yang ada kita. Dah berakhir.